Kumpulan Watson Malaysia dengan kerjasama saluran televisyen terkemuka Asia Pasifik TLC melaksanakan festival Gaya Hidup Inovasi dalam usaha mengukuhkan jalinan antara syarikat itu dengan pelanggan dan masyarakat. Ia dilihat sebagai serampang dua mata yang mampu mengangkat jenama Watson pada masa sama menunaikan tanggungjawab sosial korporat kepada umum. Festival yang dilaksanakan di Siti Alam Selangor ini adalah yang pertama seumpamanya memberi peluang kepada orang ramai untuk memanfaatkan produk keluaran syarikat itu. Pengarah Urusan Watson Malaysia, Kulvinda Biring berkata objektif acara ini ialah berkongsi nilai murni bersama masyarakat tetapi menggunakan medium berbeza. Dalam festival ini, saluran TLC mengetengahkan konsep gaya hidup menarik dan menyeronokkan bersesuaian dengan jenama Watson. So these type of engagement programs we are continually doing and we will do even for next year. So I'm just looking forward to some new ideas and as long as there's good synergy between the partners, for example like TLC and us, we will continue to do this. And as I said, you know, a part of our business and a part of our brand is about giving back to both the community and our consumers. Berbagai aktiviti menarik diadakan termasuk memperkenalkan chef celebrity The Fabulous Baker Brothers, TLC yang turut sama memasak bersama 25 anak yatim dari Puchong. Penganjuran festival ini juga adalah sebagai menghargai 3.5 juta ahli Watson di Malaysia yang sentiasa menyokong operasi syarikat itu selama ini. Really just to say, look, thank you for their support, thank you for their loyalty and you know, watch this space, they've still got a lot of other fantastic new things to share with them. Watson adalah syarikat rangkaian farmasi nombor satu di Asia Pasifik selama 7 tahun berturut-turut dan merupakan peneraju produk kesihatan termasuk kecantikan di Asia serta Eropah.